Assalamualaikum and welcome back to my channel. Pada video kali ini kita nak modify motor ni. Apa yang kita nak modify? Jom. Hari ni kita pasang USB charger. On. Okay. Charging. Ini adalah contoh yang pertama kalau kita nak pasang dekat handle motor. Inilah salah satu cara dia lah. Yang satu lagi kita tunjuk lepas ni. Ok, sebelum pasang kita test dulu. Letak selotip sini. Negatif, positif. Ok, nyala mana dia berfungsi lah. Ok, very good. Sekarang kita try masuk charger pula. Test masuk USB ni. Cas. Alright. Nice.
Kalau ada komen atau pendapat, sila komen di ruangan di bawah. Kalau ada apa-apa yang korang boleh belajar daripada video ni, bantu saya dengan 2 klik. Klik butang like dan klik butang subscribe. Jumpa lagi di video yang akan datang, InsyaAllah. Assalamualaikum.